Cuy, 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 puk, cuy, nak. Berdiri satu minggu. Oh, berdiri satu minggu, no. Kik, kik, kik. Atau air price. Kik, kik. Tai. Kik, ni. Tai, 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 tai. Air gini. Ah, tai. Nah, tai. Sisi, sisi. Ini satu minggu. Surprise, no, itu ilang. Nah, kik, kik, kik. Tai, satu minggu, no. Guys, tera guys, amun ni. Tain baka. Tain baka. Amun yang birthday semua Migo. Ah, Migo. Surprise semua birthday dia tu. Oh, surprise semua guys. Oh, surprise. Tera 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 tera. Tai tai. Mun ni balain nak, mun ni balain nak. Ni. Choi Mel. Choi. Ah, tai. Tak yuh yuh. Nata surprise, nana tu first surprise. Choi. Kenapa mai kuan ni mo Choi? Kenapa mai surprise ni mo? Birthday baru ni mo. Kenang kuan Choi, kenang kik kik kik. Tapi ni saya mata apa guys? Blindfold, blindfold. Eh, surprise ni. Ni tapi ni sa. Ya usah ready lah sa. Oh, ready nak. Balik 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 anak. Ya buku saya, buku saya. Enggak. Dapat kong guys, dapat kong. Sajai. Oh, jalan kah, jalan kah. Beli pun sedia. Kau angkik, angkik, kau angkik, kau angkik, kau angkik. Bertiron, sosok kami gol mau bertironnya. Surprise angkik. Tai di kalabau. Tai, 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 tai. Siapa? Bukan ingin. Gig, surprise mau coy. Kek na coy. Perlu saya. Surprise ni mau naik. Kau mana surprise ni mau coy? Oh, kek ni ha. Kek ni. Eh, kuan kai kuan saya mau berkuan cuma birthday kena ina. Gig surprise tik tik ah. Surprise ah. Bling nak. Eh, ngobli mau nang. 1 2 3 go. Surprise. Baiklah. Buat aku tu birthday, buat aku kek, aku kek ni tak eh bakar. Bakar bakar dai. Follow and subscribe Hangar TV.